abang. Abang, hari ni kita nak pergi mana? Nak pergi Legoland. Hari ni kita pergi Legoland, nak pergi jalan-jalan. Nak bawa semua orang pergi jalan-jalan, kan? Lepas tu nak pusing-pusing banyak lagi. Bye. Single entry, sekali masuk saja. Okay, ha. Once dah keluar dia tak boleh scan lagi ya. Okay. Okay, hari ni kita tutup pukul 5.